Mempersilakan yang berhormat mulia Tengku Razali Hamzah, mantan Perdana dapat atas Patronas untuk menyampaikan ceramah beliau dengan komandannya di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, Tuhan seluruh segala alam. Selawat dan salam bagi atas junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta ahli keluarga dan para sahabat. Yang amat berhormat Tuan Guru Datuk Haji Nikmatul Aziz bin Nikmat Menteri Besar Kelantan. Yang berhormat Datuk Haji Ahmad Yaakob Timbalan Menteri Besar Kerajaan Negeri Kelantan. Yang berhormat Ustaz Haji Nasruddin Haji Daud, Speaker Dewan Undangan Negeri Kelantan. Yang berhormat Datuk Haji Musa Haji Husam Musa, Pengerusi Jawatankuasa Khas Penuntut Royalty Petroleum Kelantan. Yang berhormat Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Kelantan. Ahli-ahli yang berhormat Yang Berusaha Dr. Abdul Halim bin Yusof, Pengerusi bersama dengan Tuan Haji Fauzi Ismail, Pengerusi Gegar, pemimpin-pemimpin politik dari semua parti politik di semua peringkat, ketua-ketua jabatan daripada dalam negeri dan persekutuan, pemimpin-pemimpin NGO, pemimpin-pemimpin masyarakat, saudara-saudari yang saya hormat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah izinnya dapat kita berhimpun di Stadium Sultan Muhammad IV Kota Baru pada malam yang mulia ini. Saya terlebih dahulu suka merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada jawatan Gegar kerana bermurah hati menjemput saya turut sama dalam majlis ini. Saya berdiri di sini semata-mata atas prinsip saya tidak mewakili sesiapa. Saya hanya mewakili diri saya. Saya hadir malam ini dengan penuh sedar dan insaf bahawa ada orang yang perkenan saya datang, ada orang yang tak suka saya datang. Jawabnya senang, pedulikan dia lah. Saya datang atas prinsip. Mula-mula saya terima jemputan daripada Yang Berhormat Datuk Husam. Dia kata kalau boleh ku marilah balik ke Kota Baru buat penjelasan ke orang di Kelantan. Dia kata ambo jawab kata bolehlah, insya-Allah ambo balik. Tapi inilah bahasa hok ada kene tak kene. Amo pun bubu balik dengan Datuk Husam. Dia kata kalau bahasa boleh, biarlah buat NGO buat perjumpaan ni, tak kekok sikit ambo berjumpa pun. Jadi muncullah Gegar
di atas kuasa genggam terdiri daripada 52 pertubuhan NGO gabungi daripada negeri Kelantan, negeri Terengganu, kerana nak menganju perjumpaan kita malam ini. Amba kata baguslah kalau masuk boleh jemput semua, tak kira kaum, tak kira parti politik, tak kira siapa, asalkan dia nak dengar benda yang sebenar, silakanlah ke perjumpaan kita. Jadi amba marilah malam ini, amba mari, amba rasa besar hati sungguh dapat berdebat dengan adik aku. Dan amba berasa bertuah kerana amba boleh berjumpa mata dengan adik aku dalam satu perhimpunan yang luar biasa bahkan. Datuk Husam kata inilah perhimpunan yang paling besar pernah diadakan di stadium. Amba ni tak apa ingat, dah tua kata. Dulu amba mari dah bucak di stadium sekali itu Guru Ni Aziz dalam tahun 1995 masa kempen pilihan raya umum tahun 1995. Lepas pada tu amba tak rajin mari lagi ke tempat ni. Dan alhamdulillah malam ni ramai rakyat mari nak dengar cerita benar. Amo tak rajin pelawak, dia tak pandai pelawak. Amo nak cerita benda hak benar. Oh ya, yeah, adik kakak boleh kilah buat balik tu. Sebelum amo mari balik ke Kota Baru hari ini, amba kebetulan ada di Singapura lebih kurang 3 minggu dulu di ziarah tuanku kita. Masa amba ziarah tuanku, amba sebut ke tuanku, amba kata rakyat Kelantan minta amba balik ke Kota Baru, suruh amba kecek sabit dengan Petronas. Sebenarnya benda ni patut amba kecek 36 tahun dulu, sebab Petronas ditubuh 36 tahun dulu. Tapi lo ni gegek-gegok sabit dengan minyak. Berkali rakyat Kelantan turun minyak, amba tak tahu. Bila amba sebut begitu ke tuanku, tuanku sengih suka. Enyo panggung, manyonyo setuju. Amba balik jumpa dengan rakyat di Kelantan nak jelah sabit dengan hak minyak. Amba kata tuanku, berkat dolar tuanku, bersempena pula dengan dolar rakyat negeri Kelantan, insyaAllah Kelantan maju dengan duit minyak, insyaAllah. Amba balik kebetulan amba dijemput sama-sama dengan pemangku raja di Kuala Petih, Gua Musai, kawasan amba. Semayang jemaah di sana, amba pun bagi tahu ke pemangku raja. Pemangku raja kata bagus tu tak pulih, royak betul-betul. Saya tak ada benda nak berlawak sebab amba yang mula benda ni.